Okay, uh, kita start dulu eh Okay, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okay, hari ni kita nak belajar um, Masih lagi bab satu Daya dan gerakan Masih lagi subtopik satu Iaitu daya paduan uh, Tapi kita nak fokus kepada penyelesaian masalah Okay, maksudnya calculation lah Okay, yang last time kita cuma pergi kepada konsep Kita belum pergi kepada um, Penyelesaian masalah lagi Okay, so kita harap cikgu harap semua dah ready. Uh, paling kurang, uh, tolong tolong adakan uh, ni lah, uh, pensel dan kertas. Okay, kita tengok uh, pada contoh yang pertama. Semua contoh, contoh ni adalah contoh dalam textbook eh. Semua contoh adalah dalam textbook. Kita tengok contoh yang pertama. Okay, contoh yang pertama. Okey, dia bagi uh, tentang sebuah uh, satu pokok kelapa Yang mana pokok kelapa ni ada buah kelapa yang sedang jatuh Okey, ada buah kelapa yang sedang jatuh Okey, kita tengok one by one apa soalan ni tanya Okey, kita tengok soalan nombor satu uh, Sebelum tu tak ada masalah uh, Screen boleh nampak? Suara boleh dengar? Boleh cikgu Okey Boleh cikgu Boleh cikgu Okey, kita tengok contoh yang pertama. Okey, contoh satu. Uh, Okey, buah dia bagi buah kelapa yang berjisim uh, 2 kilo. Okey, jisim dia adalah 2 kilo. Dan dia punya uh, pecutan dia adalah 9 meter per second. Okey, ini pecutan buah kelapa. Pecutan buah kelapa eh. Okey, so soalan pertama dia kata lakarkan gambar rajah jasad bebas bagi buah kelapa tersebut. Okey, so kita tengok penyelesaiannya. Okay, penyelesaian dia macam ni. Okey, daya yang bertindak ke atas buah kelapa ada dua daya eh. Since buah kelapa tu bergerak dari uh, atas ke bawah, maksudnya kelapa ini uh, Okey, daya dia yang pertama Uh, dia punya berat sebab dia dah ada jisim maksudnya daya yang ke arah graviti ni adalah berat dan lawan kepada berat ialah rintangan udara okey kenapa bukan normal sebab pokok kelapa ni tak bersentuhan dengan mana-mana permukaan okey dan pokok kelapa ni sedang jatuh sedang bergerak jadi yang berlawanan dengan berat adalah rintangan udara okey kalau tak ada rintangan udara uh, berat uh, apa ni Okey, setakat ni uh, kita punya daya yang bertindak ke atas buah kelapa ada dua. Berat dan juga rintangan udara. So, itu cara kita uh, jawab soalan kalau dia minta gambar rajah jasad. Okey, gambar rajah jasad. Okey, soalan yang kedua. Okey, dia minta hitungkan daya paduan yang bertindak ke atas buah kelapa. Okey, daya paduan, kalau tajuk yang sebelum ni kita belajar. Okey, kamu mesti kira... Uh, sama ada F1 tambah F2 ke ataupun F sama dengan F2 tolak F1 kan. Kita belajar kan. Okey, satu lagi yang kita belajar last sekali tu, daya paduan juga boleh dikira menggunakan formula F equal to MA. Okey, F equal to MA. Kita boleh kira menggunakan F equal to MA, daya paduan. Okey, jadi kita gunakan formula tersebut yang mana kita dah ada kita punya M, iaitu 2 kilo dan kita ada kita punya pecutan iaitu 9.0 ms negatif 2. Okay, jadi kita hanya perlu masukkan sahaja uh, maklumat dekat dalam uh, formula. Eh. Okay, so uh, soalan B kita masukkan sahaja um, F equal to MA. So F M kita ialah 2 kilo dan kita punya pecutan ialah 9 kilo. Jadi daya paduan kita ialah 18 Newton. Okay, siapa yang tak faham kat sini? Okay, boleh eh? Okay, so cikgu harap semua boleh faham. Okay, macam mana kita nak kira daya paduan selain daripada kita tolak tambah ni, kita boleh pakai satu lagi formula F equal to MA. Okey, soalan C, nyatakan arah daya paduan tersebut. Okey, nyatakan arah daya paduan. Okey, dia tak minta kamu um, uh, minta Eh? Okey, okay, daripada gambar ni, okey, dari macam mana kamu rasa daya paduan ni? Ke arah berat ataupun ke arah rintangan udara? Ke bawah atau ke atas arah dia? Ke bawah. Okey, arah dia ke ba bawah. Okey, sebab buah kelapa memecut ke bawah, maka arah daya paduan pun adalah ke, ba ke bawah. Okey, soalan D. Soalan D dia kata berapakah magnitude rintangan udara yang bertindak ke atas buah kelapa? Ha, okey. Dekat sini barulah kita akan pakai kedua-dua formula tolak tambah ni dan juga formula MA. Okey, kita tengok eh macam mana kita nak guna. Okey. Uh, seperti yang kita tahu, okay, arah rintangan udara uh, ialah ke atas dan arah uh, berat ialah ke bawah. Okay. Since, uh, since kita punya kita punya uh, buah kelapa ni uh, memecut, maksudnya akan ada daya paduan dan kita pun dah kira dah daya paduan kita tadi 18 newton, maksudnya Uh, kita dapat kenal pasti uh, arah dia pula uh, maksudnya arah ke bawah jadi kita boleh buat daya paduan sama dengan uh, daya paduan tadi ke bawah kan jadi berat tolak dengan rintangan udara okey ini kita punya formula yang macam ni tu okey daya paduan sama dengan berat tolak dengan rintangan udara sebab berat lebih banyak daripada rintangan udara sebab tu daya dia ke bawah Okey, kemudian dia minta pecutan. Eh, maaf. Dia minta rintangan udara kan? Okey, jadi kita just masukkan F kita. Ha, F kita kita dah kira tadi, 18 Newton. Okey, kemudian W. Okey, W macam mana kita nak kira W? W sama dengan Mg eh. Okey, yang mana M ni adalah jisim dan G ni adalah pecutan graviti. Ha, pecutan graviti kat sini kita boleh... Uh, gantikan dengan 10 eh so m kita tadi 2 kg darab dengan 10 maka w kita adalah 10, 20 newton okey jadi uh, gantikan 20 tolak r okey jadi r jumlah dia adalah uh, 20 tolak plus so r bersamaan dengan 2 newton okey kita tengok penyelesaian Okey okey, maaf maaf. Kita tak boleh pakai 10 eh, kita kena pakai 9.81. Okey. Sorry. Okey, kena pakai 9.81. Okey, so graviti kita ialah 9.81. Okey, jadi berat kita adalah ah uh, tekan kalkulator kamu dapat berapa? Ah uh, 19.62. Okey 19.62. Jadi kita punya ini okay, tadi salah. Okey 19.62 tolak dengan a uh, 18 so dapatlah 1.62. Boleh faham tak setakat ni? Okay. Boleh cikgu. Boleh kan? Faham cikgu. Okay. So, itu adalah cara kita kira uh, percutan uh, rintangan okay. yang mana kita gabungkan dua formula. Formula di atas dan formula F equal to MA ni. Okay. So, itu untuk contoh yang pertama. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua adalah lift eh. Lift ni kita kena pay attention sikit. Okay, untuk lift, um okay, ada beberapa benda yang kamu kena tahu, a uh, keadaan lift. Okay, kita kena tengok keadaan lift apabila dia dalam keadaan pegun, uh, apabila dia keadaan bergerak ke atas dan apabila dia bergerak ke bawah. Okay, selalunya uh, dalam lift ni kita nak tengok uh, apa yang jadi pada berat orang yang duduk dekat dalam lift tu. Okay. Kita bukan nak tengok berat lift, kita nak tengok uh, benda benda yang berada dalam lift tu. Okay, so kita tengok soalan uh, yang, uh, sekejap kita jangan tengok soalan dulu lah, kita tengok dulu keadaan eh. Okay, contoh satu keadaan yang mana lift ni tidak bergerak dan ada orang eh. Okay, ada orang. Bila dalam keadaan pegun, ada daya paduan tak? ada daya ada ah, sama dengan ko kosong jadi kita kosong. kata w sama dengan r okey tindak balas normal kepada um, orang ni okey dan dia punya berat w okey sama dengan r okey itu kalau dia dalam keadaan pegun okey a uh, okey kalau lift ini dalam keadaan uh, bergerak ke atas eh lift ni bergerak ke atas. Okey. Apa akan jadi pada R? Apa akan jadi pada W? Okey. Okey, apabila kamu naik lift, okey, kamu naik lift, kamu bayangkan kamu naik lift, lift tu naik ke atas. Apa uh, kamu rasa? Kamu rasa macam mana kat dalam lift tu? Ada rasa tak macam kita tertinggal? Kita rasa macam tertinggal kejap. Kan? maksudnya tertinggal ke bawah dia, ke cikgu. Ah, tertinggal ke bawah kan? Rasa macam tinggal ke bawah. Okey, jadi efek tu sebenarnya membuatkan kita rasa macam kita lebih berat. Ah, uh, efek lift tu naik ke atas dan kita rasa macam kita tertinggal ke bawah. Efek tu membuatkan kita rasa kita seolah-olah macam lebih berat. Okey, jadi kalau lift tu naik ke atas uh, maka kita katakan jumlah r a uh, Daya yang naik ke atas Jumlah R sama dengan kita punya berat W Tambah dengan ada satu lagi daya ha, Okey, ataupun kita ubah W ni tukar kepada Mg Dan F ni tukar kepada Ma A ni pecutan kan ha, Maksudnya F ni daya yang datang bersama pecutan naik ke atas tu ha, Okey, ingat eh So kalau lift tu bergerak, ingat kita rasa macam kita tertinggal uh, Dalam masa yang sama maksudnya kita rasa macam berat uh, Jadi kita kata bila lift tu naik uh, Daya yang naik ke atas ni Sama dengan berat kita dan daya yang memecut tadi uh, okay. okay So sekarang kita tengok pula kalau lift turun okay, Kalau lift turun macam mana kita rasa? Kita rasa macam kita terapung ke atas kan sekejap Kita rasa macam kita ringan kan kan betul tak? Okey, jadi dekat sini kita katakan R sama dengan sebab kita rasa macam kita ringan, jadi berat kita tolak dengan daya yang memecut ke bawah tu. Eh. Okey, tolak dengan F. Ha, daya yang memecut ke bawah. Jadi, ataupun kita tukar MG tukar F tukar MA. Ha, so ini formula lift untuk kalau lift naik atas. Ini kalau lift untuk turun bawah. Dan yang tadi adalah untuk, oh, sorry ni. Untuk kalau lift pegun. Ha, so, ini formula-formula uh, penting yang kita perlu tahu. Okay, boleh? Okay, so kita tengok. Okay, so okay. kita tengok contoh yang kedua. Okay, seorang so penumpang berjisim 60 kilo berada di dalam sebuah lift. Okey, lakarkan gambar rajah jasad bebas menggunakan simbol W untuk berat dan juga simbol R untuk tindak balas normal. So, dia dah lukis dah. Senang. A, uh, W ke bawah. R uh, berserenjang dengan uh, objek. Okey, so itu gambar rajah uh, jasad. Okey, yang kedua, hitung magnitude tindak balas normal apabila lift dalam keadaan pegun. Okey, cikgu dah kata dah tadi, kalau dalam keadaan pe pegun, daya paduan tak ada, maksudnya R sama dengan W, seimbang. Dua-dua tarik, stay. Okay, R berada sama dengan W. Okay, ataupun kita tukar W kepada MG, okay, yang mana M kita adalah 60 dan G kita ialah 9.81. So, ini adalah kita punya uh, apa ni R. Okay, sebab dia nak R kan? Tindak balas normal R. Okay, faham tak? Okay, boleh ya? Faham cikgu. Okay. Uh, Tina uh, soalan yang kedua, dia kata uh, lift tu bergerak ke atas. Lift tu bergerak ke atas dengan pecutan 1.2. Okay, bila bergerak ke atas, maksudnya uh, daya paduan tu ada. Okay, lagi satu, uh, dia memecut kan? Jadi daya paduan tu ada. Okay, kita guna formula yang cikgu ajar tadi. Okay, kalau bergerak ke atas maksudnya uh, normal dia sama dengan berat campur dengan uh, daya daya yang memecut. Okay. Jadi macam mana kita nak kira R, R sama dengan uh, Mg ataupun kita dah kira dekat soalan satu tadi, 588.6 dan tambah kita punya F, F adalah Ma. So, MA kita okey 2 kilo eh berapa tadi 60 kilo okey darab dengan 1.2 sebab pecutan kita 1.2 okey so kita kira dapatlah 660.6 newton okey itu adalah kita punya a uh, tindak balas normal apabila uh, apa tu? Apabila lift tu bergerak ke atas. Okey, apa jadi pula apabila kalau lift tu bergerak ke bawah? Okey, kita guna formula yang kita belajar tadi. Ayah, jadik kita baca soalan. Okey, soalan C dia kata uh, lift tersebut bergerak dengan halaju seragam. Ah, dengan halaju seragam. Halaju seragam ni apa maksud dia? Halaju seragam ni apa maksud dia? Tak ada daya paduan. Maksudnya. Ah, maksudnya tak ada daya paduan. Tak, ah, tak ada daya paduan. Maksudnya ah, tak kira lah dia bergerak ke atas ke ke bawah ke. Tapi sebab dia kata bergerak pada halaju seragam. Maksudnya sama macam nombor satu tadi. Okay. R sama dengan W. So sama dengan 588.6N. Okay. So itu tentang soalan lift. Okay, ingat ada formula untuk pegon, formula untuk uh, halaju seragam sama. Pegon dengan halaju seragam sama. Kemudian lift bergerak ke atas dan juga lift bergerak ke bawah. Okay, so itu tentang soalan lift. Okay, dan yang terakhir, contoh yang terakhir adalah soalan uh, kalau ada takal. Eh, kalau ada takal. Okay, kita tengok soalan ni satu persatu. Okay, soalan ni senang sebenarnya tapi memerlukan pemerhatian yang detail lah. Okey, so kita tengok soalan yang pertama. Dia kata, lakarkan gambar rajah jasad bagi troli dan pemberat. Maksudnya, kamu fokus pada troli dan fokus pada pemberat. Okey, kita buat satu-satu. Okey, dia dah kata dah W untuk berat, R tindak balas normal, FR daya geseran dan T ialah tegangan benang. Okey, uh, dan B untuk berat bagi pemberat. Okey, ni baru eh, tegangan tali. Okey, So kita tengok soalan uh, kita tengok dia punya penyelesaian. Okay kita tengok pada troli dulu. Okey, daya yang memang wajib ada selagi mana benda tu ada jisim dan bersentuhan dengan uh, permukaan sesuatu, yang pertama dia ada berat. Okay dan yang kedua dia akan ada normal. Okey, lagi satu kalau troli ini bergerak. Okay daripada gambar rajah ni, kamu tengok gambar rajah ni, troli ni akan bergerak tak? Bergerak. Akan betul. Bergerak betul sebab ada pemberat yang tarik dia Okey ada pemberat yang tarik dia Okey jadi dekat sini akan ada pergerakan Okey bila ada pergerakan maksudnya akan ada Daya geseran Okey FR Okey uh, okay, pergerakan dekat sini uh, Dipengaruhi oleh tegangan tali Okey maksudnya tali sebuah-sebuah tali tu Dia akan ada dia punya tegangan Okey jadi daya yang terlibat dekat sini adalah Daya tegangan Tali Okey uh, Okey kita tengok pula untuk pemberat Okey pemberat ada dua sahaja daya Iaitu berat Pemberat dan juga tegangan tali Apa? Tegangan tali Sekejap eh Okey Nah, itulah cara kita lukis gambar rajah a uh, jasad. Okey, gambar rajah jasad bebas. Okey, untuk tali, untuk troli dan juga pemberat. Okey. So kita tengok soalan B. Okey, dia kata bandingkan berat troli dengan uh, tindak balas normal. Okey. Dengan tindak balas normal. Okey. Lah. Macam mana kita bandingkan? Okey, selagi troli ini tidak bergerak ke atas atau ke bawah, jadi kita kata R sama dengan W. Eh? R sama dengan W. B, nampak ni? Berat troli sama dengan tindak balas normal. Sebab troli ini bergerak ke kiri ke kanan, dia tak bergerak ke atas ke bawah. Jadi berat dan dia punya tindak balas normal dia sama. Okey, kita tengok soalan C. Okey, dia kata hitungkan daya paduan yang bertindak ke atas troli F. Hitungkan daya paduan yang bergerak bertindak ke atas troli F. Okey, so kan? Hmm, dekat berdasarkan soalan ni, kamu rasa dia ada ada daya paduan atau tidak? Ada. Okey, apa keywordnya? Apa keywordnya ada daya paduan? Pecutan. Ha, dia ada pecutan. Okey, so cara kita kira adalah Aa, kita boleh guna F equal to MA sebab kita ada maklumat M dan kita ada maklumat A. M kita ialah 1.2 kilo sebab dia kata troli jisim dia ada eh. Jisim dia 1.2 kilo. Okay, dan pecutan kita adalah 4. Aa, jadi masukkan saja formula dapat 4.8 Newton. Okey, senang. Okey, untuk soalan D pula, Okey, dia kata hitungkan tegangan benang yang menarik troli. Ha dekat sini kita nak gabung dua formula tadi. Okey, kita tengok daya paduan dekat sini. Kamu kata ada daya paduan. So, uh, pada pendapat kamu, siapa yang lagi besar? T ataupun FR? T. Ah ha, T sebab troli berada ke arah T kan. So T tolak FR. Okey, so kita nak cari T kan. So F kita kita dah kira dah tadi 4.8. Okey, T kita uh, kita nak cari. Okey, dan FR dia bagi berapa tadi? Dalam buku ada. Uh, dia kata geseran sebanyak 6 Newton. 6 Newton. Ha, so kita kira je lah T sama dengan 4.8 tambah 6. So dapatlah 10.8 Newton. Ha, uh, so ini kita punya daya padu 1. Ha, uh, okay. Uh, okay. Uh, sorry. Maaf daya padu Kita punya tegangan tali. Okay. Kita tengok soalan uh, E. Okay. Berapakah jisim pemberat M? Okay. Berapakah jisim pemberat M? Okay. Jizim pemberat M, macam mana kita nak kira um, Okay Kita fokus kepada pemberat eh. Kita fokus kepada pemberat Okay um, Okay, first kali kita tengok dulu Dia punya daya paduan okay. Macam mana daya paduan uh, Pemberat ni F sama dengan apa MA B tolak T, eh. Kita tengok B tolak T. Betul tak? Okey, cara yang pertama kita boleh guna F Ikut M, MA. Okey, yang mana kita uh, kita tak ada jisim tapi kita ada A. Okey, dan yang kedua kita boleh guna F sama dengan B tolak T. Okey, B tolak T berat dia tolak dengan tegangan tali. Okey. So sekarang ni kita nak cari M betul. Okey. So uh, Disebabkan kita tak ada F, jadi kita boleh gantikan dengan MA. Okay, dan B ni pun kita tak ada, jadi kita boleh gantikan dengan MG. Okay, dan tegangan tali kita ada tadi, berapa tegangan tali kita? 10.8. 10.8. Okay. Okay, sekarang ni kita nak cari M kan? Okay, so kita kena hilangkan anon-anon yang lain. Okey so unknown yang ada uh, dekat sini A A kita dah diberi tadi 4 Okey sekarang bagi tahu eh apabila ada takal okey uh, pecutan keseluruhan sistem ni adalah sama maksudnya kalau troli pecutan dia 4 maksudnya pemberat pun pecutan dia 4 sebab dia ada connection takal kat situ Okey jadi uh, untuk pemberat A dia pun sama 4 juga KM okay, Okay, G kita ialah 9.81. Memang kita hafal. Okay, tolak 10.8. Okay, so boleh cari tak M? Boleh. Okay, boleh cari eh. Okay, 4 M. Tol, sama dengan 9.81 M. Tolak 10.8. Okay. Ha, kenapa Syuhada raise hand? Ada problem ke? Okay, tolak. Tadi, cikgu tadi. Okey, 9.81 tolak 4 berapa? 5 eh, 5.81. Okey, so M. So M sama dengan 10.8 bahagi dengan 5.81. So, dapatlah jawapan 1.86 kilo. Okey. So ini adalah kita punya situasi-situasi uh, dalam daya dan gerakan yang kita perlu uh, tahu. Okey, sekarang ni situasi. Uh, kita dah pergi pada konsep, kita tengok kita faham ke tak sebenarnya. Okay, kita tengok one by one eh. Uh, okay, kita tengok soalan yang pertama. Okay. Raja menunjukkan da daya tujahan dan daya seretan yang bertindak ke atas sebuah motosikal dan penunggang motosikal. Uh, maksudnya, together, jumlah jisim motosikal dan penunggang dia adalah 240 kilo. Okay, pada awalnya, pada awal, kedua-dua TR 2800 2800 Dia kata sama Huraikan keadaan gerakan motosikal okay, Apa yang kamu boleh huraikan pergerakan dia uh, Ada pecutan tak? Tak, tak ada tak ada. Tak okay. ada halaju tak? tak, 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 tak. Ada lah kan halaju sebab, ada sebab dia angkat tu dua-dua Maksudnya motor tu sedang bergerak okay, Maksudnya mungkin halaju serah Seragam Seragam okay. Bila halaju seragam, uh, maksudnya ada daya paduan tak? Tak ada. Tak ada. Okey, jadi kamu boleh terangkan keadaan gerakan motosikal dalam keadaan halaju serah seragam. Okey, pandai. Okey, kemudian dia kata apa jadi kalau T ni ditambahkan kepada 3400 Newton. Sekarang ni dah ada pecutan belum? Eh, sorry. Ada. Maaf. Okay, uh, ada dah, dah. dah ada daya paduan. Okey, dan dan uh, maksudnya pecutan dia pun ada. Sebab F ada, maksudnya F MA kan? Maksudnya A pun ada. Okey, jadi dia kata berapakah daya paduan yang bertindak ke atas motosikal tu? Macam mana kita nak kira? Boleh okay, tak kita guna F MA? Hmm, tak <laughs> Tak boleh sebab kita tak ada A. Boleh, alih. boleh. Kita tak ada A lagi. Ah, uh, okey. Kita boleh guna F sama dengan F1 tak F2 F1, ok. Siapa F1 dekat sini? T Ok, T tolak T. R 3,400 tolak dengan 2,800 Ok, dapat berapa? Tekan sikit kalkulator Okay, nama Newton. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Soalan dua, dia kata cari pecutan. Okay, sekarang ni kita nak guna formula apa cari pecutan? Kita dah ada daya paduan. F equal to MA. Okay, betul. F equal to MA, daya paduan kita 600. M kita? 240. Okay, dan kita boleh cari A. Okay, A kita berapa? 4 eh. 2.5. Hah? 2.5? Oh, okay, okay. Sorry, sorry. Okay, 2.5 ms negative 2. Okay, boleh faham eh? Ni soalan yang pertama. Kita tengok soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua, dia bagi seorang uh, pakai payung terjun. Okay, yang baru dibuka uh, untuk menghasilkan daya rintangan. Maksudnya, daya rintangan dia adalah 8960 Newton dan jisim penerjun ialah 80 kg. Maksudnya dia ada W tak? Ada. Okey, ada. dia berapa? W dia berapa? 80 Lep darab 90. 80. 80. Okey, berapa? Darab. Dapat apa? Hmm, um, cikgu dia pakai 10. Oh okay sorry dia pakai 10 sorry. 10. Ha, dia dah kabur pakai 10. Ha, kalau dia pakai 10 tak parah terus Newton. Okay. So sekarang ni dia tanya berapakah daya paduan yang bertindak ke atas penerjun itu. Okay, kita cek dulu betul tak dia ada daya paduan. Betul ada. ada sebab yeah. ada kekuatan graviti betul. Ha, so maksudnya ada daya paduan. So boleh tak kalau kita nak guna uh, F equal to MA? Tak boleh. Tak ada pecutan. Eh ada. Uh, belum lagi. Uh, ini pecutan graviti. Pecutan graviti tu maksudnya uh, kita anggap macam rintangan tak ada. Tapi sekarang ni rintangan ada. Jadi kita tak boleh guna F equal to MA lagi. Kita kena buat F yang tolak-tolak tu. Okay, so F daya, daya paduan sama dengan siapa tolak siapa. R uh, tolak W. Okay, R tolak W. So, R tolak W, 8960 tolak dengan? 800. 800. So, dapat 8160 kan? 860. Newton. 8160 Newton. Okay. So, sekarang ni kita kira pula dia punya pecutan yang dihasilkan. Okay, pecutan kita akan pakai apa? F equal to F MA. Jadi, okay, F kita ialah 8160. M kita 80 80. E kita cari. Okey, dapat berapa? 102. 102 MS negatif 1. MS negatif 2, sorry. Okay, so jadi kan huraikan gerakan penerjun selepas payung terjun terbuka Macam mana? Dia gerak ke bawah ke gerak ke atas? Bawah Gerak mm. ke bawah Kamu tengok siapa lagi besar ni? Oh. ke atas ha, Bergerak ke ah? Ha? Ke atas Ni situ dia Ni cerita dia Apabila penerjun tu baru turun, baru terjun, lepas tu dia baru terbuka. Kan bila kita terjun, payung terbuka kan kita macam naik ke atas sekejap. Perasan tak? perasan. Ha, kan? Bila kita terjun, uh, terjun, lepas tu bila kita buka, kita akan naik ke atas sekejap. Ha, lepas tu nanti bila dah hilang tu baru dia akan ke bawah slow-slow -selur, kan. Ha, ini cerita tu that exact moment. Uh, apabila payung baru terbuka. Uh, so memang akan ada gerakan ke atas sekejap. Eh? Jadi kita boleh kata, huraikan gerakan penerjun selepas payung terjun terbuka uh, bergerak ke atas dengan pecutan dengan pecutan 1.02 meter per saat per saat uh, kuasa 2 okay, faham eh? faham cikgu faham okay. okay, cikgu Kita tengok soalan ketiga. Ah uh, nanti cikgu bagi soalan ni, kamu buat balik sendiri. Okey. Uh, ini dia duduk uh, satu bongkah logam 600 gram. Okey, tukar kepada kg dulu. 1 2 3 0.6 kg eh. Tukar 0.6. Ah, 0.6. Dalam neraca di sebuah lift yang pegun. Okey, sekarang ni lift ni pegun. Okey, lukiskan gambar rajah jasad bagi bongkah logam. Okey, bagi bongkah logam tu. Oh, logam eh. Okey, dia akan ada Hmm, berat, okay kemudian dia akan ada no, uh, normal, okay normal dia dah, uh, adalah, okay maksudnya yang lift ni bertindak ke atas dia kan, okay R, so ini dalam keadaan pegun, okay soalan B, okay berapakah membaca uh,